Benda nak pusing. Nak kejar. Okey dah. Tekan dah. Dah eh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddil lisani wahdi qalbi bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alhimna bil 'ilm wa zayyinna bil hilm wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil 'afiyah. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi wa aftah 'alaina bi ma'rifatil 'ilmi wa hassin akhlaqana bil hilm waj'alna mim yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillah rabbil alamin. Kita bersyukur kepada Allah yang menentukan dan mentakdirkan. Allah Ta'ala menghendaki dan menentukan. Allah Ta'ala iradakan dan mentaksiskan. Iradak itu ta'ala taksis. Bila Allah Ta'ala menghendaki dan menentukan. Untuk kita bagi barakah ini, kita baca salah satu daripada kitab ulama yang maklum dan banyak dibaca di tempat pengajian, yang mengajar kita cara belajar. Namanya Ta'limu Al-Muta'allim Tariqa Ta'allim, mengajar penuntut jalan untuk menuntut ilmu. Mengajar pelajar jalan untuk belajar. Dan itu yang paling penting sebelum memulakan langkah dalam menuntut ilmu, sebagaimana akan disebut oleh pengarang nanti. Jadi kita punya tugasan ataupun objektif daurah ini ialah mengkhatamkan dalam tempoh yang diberi masa ni lah. Iaitu saya kiranya 4 kali pertemuan kot untuk kita punya kitab ni. Maka apabila kita bahagikan matang tu, mungkin lebih kurang kita akan baca 30 muka surat sekali pertemuan lah. Jadi kena berikan komah juga kesungguhan untuk belajar. Tak dengar belakang, mari depan. Mari depan. Dengar tak? Bila dia akan buka mic ni? Tak tahu. Cik Gih. Tak apalah. Kalau boleh dengar dah, tak apa. Harapnya sahabat-sahabat di Facebook tolong beri respon suara jelas ke tak jelas ni. Baik. Jadi, okey. Suara okey. Alhamdulillah. Jadi, kena biasa, kenapa rasa kerana kitab ni juga perlu pada penerangan dan masa kita pun terhad saja. Satu sesi pertemuan 3 jam. 3 jam pada hari Sabtu. Jadi penerangan tentang kitab ni ana skip lah, baca boleh baca sendirilah. Siapa muallif? Pengarang Sheikh Az-Zarnuji yang mengarang kitab kita ini. Dan kitab ini diterjemah dalam bahasa Melayu juga. Namanya Pelita Penuntut. Pelita Penuntut, dan ada diajar di masjid-masjid, surau dan juga pusat-pusat pengajian. Maka tanpa membuang masa, dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala, dengan lafaz yang mulia Bismillahirrahmanirrahim, marilah sama-sama kita mulakan pengajian kita dan daurah kita bagi kitab Ta'lim Al-Muta'allim dengan kita sedekahkan Al-Fatihah kepada pengarang kitab dan kepada para ulama yang menyampaikan ilmu kepada kita, seterusnya kepada orang-orang tua kita yang telah meninggal dunia, yang berjasa kepada kita, melahirkan kita ke dunia ini. Seterusnya, para ahli baiti Rasulullah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Syai'ulillah lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Baik. Jadi kitab ini namanya Kitabu Ta'lim Al-Muta'allim Tariqa Ta'allum. Mengajar
penuntut ilmu, jalan untuk menuntut ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Buku yang pertama itu baca matang atas tu. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bi'ilmi wal 'amali 'ala jami'il 'alami. Segala puji bagi Allah yang memuliakan, melebihkan bangsa anak Adam dengan ilmu dan juga amal. Ala jami'il 'alami, melebihi kepada sekalian alam makhluk-makhluk lain. Apabila manusia itu, lebihnya macam mana? Dia ada kemuliaan, kemampuan untuk mencari ilmu untuk ilmu dan juga beramal dengan ilmunya itu. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Dan selawat serta salam ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, penghulu bangsa Arab dan juga Ajam. Ajam ialah bangsa selain Arab. Orang Ajam ialah orang selain bangsa Arab. Wa ala alihi wa ashabihi yana bi'il ulumi wal hikam. Dan kepada para ahli keluarga baginda. Wa ashabihi, dan para sahabat-sahabat baginda. Siapa ini yang mereka ini disifatkan ya nabi'i ulumi wal hikam? Ya nabi' ni makna punca mata air. Punca, kita kata sumber kepada ilmu dan juga hikmah-hikmah. Kenapa? Kerana ilmu yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dibawa datang oleh ahli keluarga baginda serta para sahabat, seterusnya kepada tabi'in, tabi' tabi'in sampailah kepada kita. Maka boleh kita katakan musannif mentashbihkan sumber dengan yambu', jamaknya yanabi', iaitu sumber mata air. Mata air bagi ilmu-ilmu dan juga hikmat. Sebagaimana seseorang tu berhajat kepada air pada setiap masa, setiap keadaan, setiap hari dia perlu kepada air. Maka begitulah sebenarnya manusia tu dia perlu menyirami bahagian batin dia itu ataupun bahagian dalamannya itu dengan air ilmu, makrifah dan hikmah. Sebagaimana kita perlu kepada air untuk menyegarkan tubuh kita, maka begitulah juga kita perlu kepada ilmu untuk menyegarkan jiwa kita, menyegarkan hati kita. Wa ba'du. Adapun selepas itu. Wa ba'du, adapun selepas itu. Panjanglah ana tak syarah belaka sebab kita nak kejar kepada habis khatam kitab ni Wa ba'du, asalnya amma ba'du. Yang mana asal bagi amma ba'du, mahma yakun min amrin syai ba'da alhamdalati wassalati wassalami ala rasulillah falamma, maka falamma ra'aitu, tatkala, maka jawab wa ba'du atau jawab amma ba'du, waw tu ganti kepada amma, okay? Maka jawab kepada amma ba'du mesti didatangkan dengan fa. Datangkan dengan fa. Kalau kata amma ba'du inna asdaqal hadis, yang orang ni tahu lah ni, kena balik buka kitab nahwu mula. Amma ba'du fa inna asdaqal hadis, jawab bagi amma ba'du ialah mesti didatangkan dengan fa. Falamma, tatkala, jumpa tak? Jumpa kan? Falamma ra'aitu kathiran min tullabil ilmi, kata pengarang, tatkala aku melihat ramai di kalangan penuntut ilmu, fi zamanina, pada zaman kami, pada zaman pengarang Imam Zarnuji, yajiduna ilal ilmi, bersungguh-sungguh kepada jadda. Jadda makna bersungguh-sungguh. Yajiduna ilal ilmi, bersungguh-sungguh mencari ilmu, wala yasilun, tapi tak siapa nampak sungguh ngaji. Tapi buat apa tak faham-faham? Buat apa tak boleh-boleh? Wa min manafi'ihi wa thamaratihi wa hiya al-amalu bihi wa nashru,
yuhramun ay yuhramuna min manafi'ihi. Takdim takhir tu, mereka diharamkan daripada manfaat-manfaat ilmu dan hasil buah ilmu itu. Yang mana manfaat dan buah ilmu itu apa dia? Ialah amal dengan ilmu dan menyebarkan ilmu. Manfaat ilmu dan thamarah ilmu ialah beramal dengan ilmu serta menyebarkan ilmu tu. Mereka ni bersungguh yuhramun, tiba-tiba diharam, tak dapat beramal pun tidak, nak sebar pun tidak juga. Lima annahum, kerana barang yang mereka sesungguhnya akhtau tariqahu, mereka tersalah jalannya, wataraku syara'itahu, dan meninggalkan syarat-syaratnya. Jalan ikut jalan lain, nak pergi kota baru naik lebuh raya LPT. Kalau kau nak keluar kot betul masuk apa Kuala Kerai, masuk kot tu boleh tahan lagi, jauh tapi sapar lah. No, lagi kau lupa kau. Nampak tak? Tak sapar jalan. Akhtau tariqahu, mereka salah pada jalanannya dan meninggalkan syarat-syarat. Syarat-syarat ilmu tak ada, macam mana nak dapat? Wa kullu man akhta'a at-tariqa dhalla. Maka kata pengarang, setiap orang yang salah jalannya akan sesat. Tersalah jalan sesat tau. Wala yanalul maqsuda qalla au jalla, dan tidak akan mencapai maksud sedikit atau banyak. Tak boleh sikit pun tak boleh, banyak lagi lah. Fa'aratu lamma, jawab bagi lamma, tatkala aku dapati ramai daripada penuntut ilmu ni nampak bersungguh, nampak rajin, tapi tak sabar. Maka pengarang kata, aratu, aku ingin, wa ahbabtu, dan aku suka, an ubayyina lahum tariqat ta'allumi, aku terangkan kepada mereka jalan untuk belajar. Ala ma ra'ai ma ra'aitu fi kutubi, atas apa yang aku lihat dalam kitab-kitab. Wa sami'tu min asatidhi, dan aku dengar daripada guru-guruku, ulil ilmi wal hikami, guru-guruku yang mempunyai ilmu dan hikmat. Aku buat itu apa? Maf'uli ajlih, raja'ad du'ai, kerana menuntukkan doa li, kepada aku, minar raghibina fihi, kepada orang yang ingin pada mengetahui jalan ni. Jadi aku harap orang doa kepada aku. Kerana apa? Kerana aku tolong tunjuk jalan cara belajar. Al-mukhlisina, yang ikhlas, bil fauzi, mendoakan bil fauzi, dengan kemenangan. Wal khalasi fi yaumiddin, dan dan juga mendapat kelepasan pada hari kiamat. Ba'da mastakhartu, yang mana setelah aku tulis ni, setelah istakhartu Allah Ta'ala fi, aku istikharah kepada Allah dalam perkara ini. Oh, nak tulis benda mudah je. Benda ni benda baik ni. Benda tulis kitab berkaitan cara belajar ni benda baik. Tapi tuan kita istikharah juga. Itu nak ajar kita, walaupun benda yang zahir nampak baik, kita tak dapat tidak istikharah lah. La na apa ni, ma nabda ma man istakhara wa la khaba man istashara, tidak akan sedih orang yang istikharah, dan tidak akan rugi orang yang bermuasyawarah dan bertanya. Jadi pengarang kita, walaupun zahir perkara ni memang tak ada orang kata buat benda ni benda yang tak baik, tapi istikharah dulu. Ya, kadang-kadang benda yang zahir nampak baik, tapi takut di dalamnya itu membawa kepada natijah yang tak molek pun boleh jadi. Orang tu jadi lagi takabur, jadi sombong, jadi haloba kepada dunia dan seumpamanya, walaupun surah rupanya zahir baik. Sebab tu beliau istikharah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wasammaituhu, dan aku namakannya ta'limal muta'allimi tariqat ta'allumi, mengajarkan orang yang menuntut ilmu akan jalan untuk menuntut ilmu. Wa ja'altuhu fusulan, dan aku bahagikan kitab ini kepada beberapa fasal. Fi mahiyatil ilm, pertama pada mahiyah, pada hakikat ilmu, ta'rif ilmu.
wal fiqhi wa fadlihi, dan juga mahiyah ta'rif fiqh serta kemuliaannya. Yang kedua, faslun fi niyyati fi hali ta'allum, fasal pada niat ketika belajar. Yang ketiga, faslun fi ikhtiyaril ilmi, fasal pada memilih ilmu. Wal ustaz, pilih ustaz. Wal syarik, pilih teman. Wal thabat, dan pada istiqamah, sabat, tetap pada menuntut. Yang keempat, faslun fi ta'zimil ilmi wa ahlih, fasal pada memuliakan ilmu dan juga ahli ilmu. Yang kelima, faslun fil jiddi wal muwazabati wal himmah, fasal pada kesungguhan. Muwazabah ni makna berterusan dan ke yang setinggi. Enam, faslun fi bidayati sabqi wa qadrihi wa tartibihi, pada permulaan sab. Sab ni makna lumba, kalau ikut sab ni makna lumba, kita mencari menuntut ilmu lah. Pada permulaan menuntut ilmu, kadarnya macam mana, istilah sabak kan. Sabak ni biasa kita guna tak, macam orang hafal Quran eh. Mana mula-mula nak cari ilmu, nak berusaha, dan kadarnya macam mana dan susunannya macam mana. Yang ketujuh, ila faslun fi tawakkuli, fasal pada tawakal. Yang kelapan, faslun fi waqti tahsil, fasal pada waktu tahsil, waktu menghasilkan, mendapatkan ilmu, waktu nak cari ilmu tu, nak dapat hasilkan ilmu. Yang kesembilan, faslun fi syafaqati wan nasiha, fasal pada sifat syafaqah, belas kasihan, dan juga pada sifat nasihat ni. Yang kesepuluh, faslun fi istifadati wal iktibasil adab, fasal pada mengambil faedah dan iktibasil adab, dan mengambil adab. Yang kesebelah, faslun fil wara'i fi halati ta'allum, fasal pada menceritakan wara' ketika belajar. Yang kedubelas, faslun fi ma yurithul hifza, pada perkara yang mendatangkan, mudah hafalan. Kita nak hafal macam mana nak mudah hafal. Wa fi ma yurithun nisyan, dan pada perkara yang mendatangkan lupa, benda perkara yang kadang menyebabkan kita jadi lupa ilmu. Yang ketigabelah, faslun fima yajlibur rizqah, fasal pada perkara yang menarik rezeki. Wa fima yamna'u, dan menghalang rezeki. Wa fima yazidu fil umur, dan perkara yang menambahkan umur. Wa ma yanqusu, dan yang mengurangkan umur. Wa ma taufiqi illa billah, tidak adalah taufik dan kekuatanku melakukan taat kecuali dengan Allah Ta'ala. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi uni, ke atasnya aku bertawakal dan kepadanya aku kembali. Habis. Jadi ada berapa? Ada 13 pasal. Okey. Faslun fi mahiyatil ilmi wal fiqhi wa fadlih. Fasal pada menceritakan hakikat ilmu fiqh, apa takrif dan hakikat fiqh, dan juga kemuliaan kelebihan dia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ali wa sahbihi wa sallam, talabul ilmi fariidhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu itu satu kefarduan ke atas orang muslim lelaki dan muslim perempuan. Hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah, ya, dan juga diriwayatkan dalam dalam Syu'abul Iman oleh Imam Al-Baihaqi. Apa kata Nabi SAW, menuntut ilmu tu kefarduan ke atas setiap muslim dan muslimah. Setiap orang yang mukallaf wajib menuntut ilmu. I'lam bi annahu la yuftaradu ala kulli muslimin talabu kulli ilmin. Ketahuilah bahawa tidak difardukan atas setiap orang Islam itu talabu, naik fa'il bagi yuftaradu, talabu kulli ilmin, menuntut setiap ilmu. Kita bukan disuruh cari semua ilmu. Kena faham situ. Kita tidak dituntut untuk mencari semua bahagian ilmu. Wa innama yuftaradu alaihi talabu ilmil hal. Tetapi yang dituntut kepada setiap orang muslim ialah mencari ilmu al-hal, dipanggil ilmu al-hal, ilmu semasa. Apa ilmu semasa? Ilmu semasa bukan istilah, makna ilmu semasa tu ilmu kontemporari, bukan. Ilmu yang kita nak buat, yang kita, hal kita tu berhajat. Kita nak semayang, maka perlu pada ilmu taharah, ilmu semayang. Kemudian kita nak meniaga, kita perlu pada ilmu muamalat. Itu ilmu hal.
kita nak pergi haji, kita perlu pada ilmu haji. Benda yang tidak melibatkan hal kita, situasi keadaan kita, tak perlu belajar lah. Dari segi kewajipan tu tak ada, walaupun kelebihannya ada. Tak nafikan walaupun ilmu tu kita tak guna, tak pakai, tapi belajar satu masalah daripada masalah ilmu lebih baik daripada apa? Seribu rakaat. Kita nak semayang 1,000 rakaat payah. Tapi kita belajar satu masalah. Satu masalah ni bukan satu bab, bukan satu fasal. Satu masalah, satu patah ayat hukum tu. Nampak? Jadi dalam bab, dalam fasal tu, berapa banyak masalah yang ada dalam tu. Satu masalah lebih baik pada 1,000 rakaat solat. Jadi, hatta yang kita dah semayang sekalipun. Hatta yang kita dah amal sekalipun. Ilmu yang kita dah amal. Tapi hanya kita tahu. Contoh, bab fiqh, bab berkaitan dengan apa? Imat. Berkaitan dengan hamba. Tak berlaku dah sekarang ni sistem perhambaan sebagaimana yang ditulis itulah. Tapi kita belajar juga. Kita belajar bab qadha, bab ta'zim. Padahal kita tidak terlibat dalam perkara itu. Tapi boleh ilmu juga. Nampak? Ilmu itu masih memberi manfaat dan mendapat kemuliaan juga. Boleh? Jadi, yang dimaksudkan mesti ni ialah ilmu hal. Itu yang jadi fardu ain. Itu menjadi fardu ain. Orang lain itu jadi fardu kifayah sahaja. Kama yuqalu, sebagaimana dikatakan, wa afdalul ilmi ilmul hali. Sebaik ialah ilmu hal kita itu, keadaan kita. Kita apa yang kita perlu buat, itu perlu kita dahulukan. Wa afdalul amali hifzul hali. Dan sebaik-baik amalan ialah menjaga hal kita. Ni hal kembali pada kepada apa? Kepada hal ehwal hati kita dengan Allah Ta'ala. Itu sebaik-baik amalan. Amalan yang mana dalam amalan tu kita dapat jaga hal kita, ahwal kita dengan Allah, supaya kita beramal ikhlas, tidak mencampurkan dengan perkara-perkara lain, perkara syirik dan seumpamanya. Maka itu penjagaan ahwal, hifzul hal, afdalul amal, sebaik-baik amal. Wa yuftaradu 'alal muslimi talabu ma yaqa'u lahu fi halihi. Dan dituntut ke atas setiap orang Islam, difardukan, yuftaradu difardukan 'alal muslim talabu ma yaqa'u lahu fi halihi, menuntut dan mencari apa yang berlaku padanya pada hal ketikanya itu, pada keadaannya itu, fi ayyi halin kana, pada apa-apa keadaan pun dia. Fa innahu la budda lahu min as-salati, kerana tak dapat tidak dia itu perlu kepada sembahyang. Yuftaradu alaihi ilmu ma yaqa'u lahu fi salatihi, ilmu yang berlaku baginya itu pada sembahyang itu, sembahyangnya itu, bi qadri ma yuaddi bihi fardhu as-salah, kadar yang mampu dia tunaikan dengannya kefarduan sembahyang. Jadi kena tahulah semayang ni perlu apa? Apa yang perlu untuk semayang tu jadi sah? Semayang itu dikira. Wa yajibu alaihi biqadri ma yuaddi bihil wajib, dan wajib ke atasnya dengan kadar apa yang dapat menunaikan dengannya kewajipan. Di annama yutawassalu bihi ila iqamatil fardhi yakunu fardhan. Kerana perkara yang menyampaikan kepada menegakkan, mendirikan perkara fardu, perkara itu juga fardu. Yang fardu sembahyang, apa yang perlu untuk kita dapat tunaikan sembahyang? Wudu. Maka wudu tu juga jadi fardu juga. Perkara yang menyampaikan kepada fardu, perkara itu fardu juga. Wa ma yutawassalu bihi ila iqamatil wajibi yakun wajiban. Perkara yang menjadi wasilah kepada tertegaknya perkara wajib, perkara itu juga wajib hukumnya. Wa kadzalika fi shaumi, demikianlah juga pada puasa. Wa zakati, dan zakat. In kana lahu mal, kalau dia ada harta. Zakat. Kalau ada harta, wajib belajar pasal zakatlah. Kalau tak ada, tak belajar pun tak apa. Kerana tuntutan waktu itu tidak menuntut dia untuk berzakat, katakanlah. Wal haji. Begitu juga wal haji in wajaba alaihi. Haji pun begitu, kalau wajib haji ke atasnya. Wa kadzalika fil buyu' in kana yattajiru, demikianlah juga pada jual beli kalau dia itu orang yang berniaga. Qila li Muhammad ibn al-Hasan, orang kata kepada Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, pengarang kita ni mazhab Hanafi. Jadi banyak nukilan ni dinukilkan daripada ulama-ulama mazhab Hanafi.
Maka dikata kepada Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, murid kepada Imam Abu Hanifah rahmatullahi alaih, lima la tusannifu kitaban fi zuhdi, kenapa kamu tidak tulis kitab pada menyatakan hukum zuhud? Pada menyatakan hukum zuhud, kenapa tak tulis kitab pasal zuhud? Qala qad sannaftu kitaban fil buyu. Muhammad bin Hasan kata, aku dah tulis dah kitab dalam bab jual beli. Ya'ni, apa maksudnya? Az-zahidu man yahtarizu 'ani syubahati wal makruhati fit tijarati. Kerana orang yang zahid itu, orang yang zuhud, ialah orang yang menjaga daripada melakukan syubhah, perkara makruh dalam bab jual beli. Jadi, ada berlaku zuhud tak? Dia kata, orang tanya, berapa tak tulis kitab zuhud? Dah aku tulis dah kitab bab berkaitan muamalat, bab jual beli. Apa kaitan? Tengok. Kerana orang yang tahu tentang hukum jual beli, dia tahu mana syubhah, mana halal, mana haram, mana makruh. Dia akan cuba jauhkan daripada perkara syubhah dan perkara haram dan makruh. Nampak? Itu zuhud lah tu. Itu hakikat zuhud. Nampak? Wa kadzalika fi sa'iril muamalati wal hirafi. Saya. Tak faham kan urat? Ya, saya. Kejap rugi. Orang nak akad nikah sama di sini, tak di sini. Aha, okey. Mana aku? Mana aku apa? Saya maklum dah tu. Okey. Dah ini dah ganggu dah. Tak ada benda-benda dah. Situ kan. Okey. Teruskan. Sebab tu dia tutup dah. Dia tutup awal dah ni. Okey. Mana tadi? Wakadhalika fi sa'iril muamalati wal hirafi, demikianlah juga pada sekalian muamalat-muamalat dan juga hiraf, pekerjaan-pekerjaan. Samalah. Maknanya bab muamalat, orang yang tahu hukum fiqh muamalat, dia itulah orang yang sepatutnya zuhud tentang muamalat, zuhud tentang dunia. Hiraf, pekerjaan, orang yang tahu tentang selok-belok pekerjaan, dia orang paling berjaga supaya pekerjaannya tidak berlaku perkara yang dilarang syarak. Wa kullu man ishtaghala bi shay'in minha, dan setiap orang yang sibuk dengan sesuatu daripadanya, yuftaradu alaihi ilmu taharruzi anil harami fi, difardukan ke atasnya mengetahui ilmu taharrus, ilmu menjaga daripada perkara haram dalam perkara yang tu. Tatkala dia terlibat dalam apa, dalam bekerja dengan syarikat bersyarikat, maka dia kena tahu dalam muamalat syarikat ni benda haram, apa yang jatuh kepada larangan syarak. Nampak? Okey. Wa kadzalika yuftaradu alaihi ilmu ahwalil qalbi. Demikian juga difardukan ke atasnya ilmu tentang ahwal hati. Contoh minat tawakkuli, daripada tawakal, wal inabati, inabah kembali kepada Tuhan, wal khasyati rasa takut, war ridha. Itu kena tahu juga. Fa innahu waqi'un fi jami'il ahwal. Kerana berkaitan ilmu hati ni berlaku pada setiap keadaan. Kita perlu pada bersifat dengan sifat-sifat yang mahmudah ni dan sifat-sifat hati ni pada semua keadaan. Ikhlasnya, redanya, tawakalnya. Jadi hukum mempelajari juga wajib. Wa syaraful ilmi la yakhfa ala ahad. Dan kemuliaan ilmu tidak tersembunyi. Tidak tersembunyi lagi atas seseorang. Orang maklum bahawa ilmu itu mulia. Idh huwal mukhtasu bil insaniyati. Kerana ilmu itulah yang khusus pada kemanusiaan. Manusia terbeza dengan haiwan dengan apa? Dengan kemampuan manusia untuk belajar, untuk mendapat ilmu dan beramal. Lianna jami'al khisal siwal ilmi atau siwal ilma. Kerana sekalian daripada sifat-sifat, ciri-ciri selain daripada ilmu, yashtariku fihal insan wasairul hayawanati, menyamai padanya oleh manusia dan haiwan lain. Makan, kita sifat makan, haiwan makan. Tidur, kita tidur, haiwan tidur. Jalan, bergerak, kita bergerak, haiwan bergerak. Bernikah, kita bernikah, haiwan bernikah. Nampak tak? Jadi benda yang membezakan kita, kita belajar, kita beramal dengan belajar tu. Haiwan tak buat gitu. Kita tak ada orang mari hari ni. Haiwan. Haiwan. Mari haiwan nautik pula kira tak? Sebenarnya.
Kalau mari pun atas jalan, jalan karamah tu lain lah eh. Kasyaja'ati, seperti sifat syaja'ah. Syaja'ah keberanian. Oh, sifat kemuliaan tu. Kita ada syaja'ah, ada keberanian. Haiwan ada tak? Eh, haiwan ada. Sehingga kan dibuat buat tashbih pula. Tak? Apa dia? Zaidun kal asad. Tashbih pada syaja'ah. Wal jara'ah. Jara'ah ni makna keberanian juga. Keberani. Ini dia. Wal quwah, kekuatan. Wal jud, kemurahan. Murah. Pemurah. Wasyafah. Haiwan pun ada juga sifat murah. Dia tolong ambil makanan ke kawan dia. Dia tolong bantu orang, murah. Wasyafaqah, belah kasihan. Wasairiha, dan selain daripadanya. Siwal ilma, lain daripada ilmu. Ilmu tak ada. Ilmu hanya khusus bagi insaniyah saja. Wabihi azharallahu ta'ala fadla Adam alaihi salam ala malaikati. Dengan ilmulah Allah Ta'ala menzahirkan kelebihan Nabi Adam atas sekalian malaikat. Wa amarahum bisujudilahu. Allah Ta'ala suruh malaikat sujud kepada Adam. Lebih apa? Wa idh qulna lil malaikati istulu di Adam fasajadu, kan? Qala ambihum bi asma'ihim. Tanya malaikat lah. Tanya malaikat apa nama-nama benda-benda ni. Malaikat kata apa? Ambihum bi asma'ihim. Terangkan, beritahu kepada malaikat nama-nama benda perkara-perkara itu. Jadi Allah Ta'ala lebihkan Nabi Adam dengan ada ilmu al-asma', ilmu pada meletakkan nama-nama ni. Yang malaikat tak ada ilmu tu. Wa innama syarufal ilmu, hanya senya jadi mulia ilmu. Bikaunihi wasilatan ilal birri wat taqwa, kerana dia menjadi wasilah kepada kebajikan dan juga ketakwaan. Alladhi yastahiqqu bihal mar'u al-karamata indallah, yang mana berhak dengan sifat ini oleh seseorang, dia berhak mendapat kemuliaan di sisi Allah. Wasa'adatal abadiyata, dan mendapat kebahagiaan yang kekal. Kama qila li Muhammad ibn al-Hasan rahmatullahi ta'ala alaihi ma, sebagaimana dikatakan alaihi ma ke? Kama qila li Muhammad ibn al-Hasan tu alaihi ma, tak ada. Sebagaimana dikatakan kepada Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, murid kepada Imam Abu Hanifah juga, syi'ran, orang kata kepadanya syair. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kullil mahamidi wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan minal ilmi wasbah fi buhuril fawaidi tafaqqah fa innal fiqha afdalu qaidi ilal birri wat taqwa wa a'dalu qasidi huwal alamul hadi ila sunanil huda huwal hisnu yunji min jami'is syada'idi fa inna faqihan wahidan mutawarri'a ashaddu 'ala asy-syaitan min alfi 'abidi. Ta'allam, belajarlah. Fa innal 'ilma zainun li ahlihi, kerana ilmu itu kemuliaan dan perhiasan kepada ahlinya. Wa fadlun, kelebihan. Wa 'unwanun li kulli mahamidi, dan tanda kepada sifat-sifat terpuji, setiap sifat yang terpuji. Wa kun mustafidan kulla yaumin ziyadatan, hendaklah kamu jadi orang yang mendapat faedah pada setiap hari, bertambah daripada ilmunya. Wasbah fi buhuril fawaidi, menyelamlah kamu. Sebah makna berenanglah kamu dalam lautan faedah-faedah. Belajar ni kita dalam seumpama merenang dalam lautan ilmu-ilmu, faedah-faedah dan hikmat-hikmat. Tafaqqah, dan belajar fiqhlah kamu. Fa innal fiqha afdalu qaidi, kerana fiqh itu sebaik-baik pemandu, sebaik-baik orang yang memandu kamu. Ilal birri, kepada kebajikan. Wat taqwa, dan ketakwaan. Wa a'dalu qasidi, dan juga selurus-lurus perkara yang kita qasadkan. Wa huwa a'dalu qasidi, selurus-lurus orang yang mengqasadkan. Huwal alamul hadi, dialah tanda yang memberi petunjuk. Ila sunanil huda, kepada sunnah-sunnah yang memberi hidayah.
fiqh ini, belajar inilah yang kita dapat tahu apa sunnah Nabi dalam semayang, apa sunnah Nabi dalam wirid, apa sunnah Nabi dalam nak tidur, dalam makan dan seumpamanya. Huwal hisnu, dan dia itu dapat menjadi benteng. Yunji min jami'i syada'idi, yang menyelamatkan daripada segala perkara-perkara yang memberat, perkara-perkara sukar. Syada'id, daripada perkara-perkara syadid, perkara-perkara sukar. Pada hari akhirat, ilmu inilah akan menyelamatkan daripada adanya bala-bala atau azab-azab yang sukar. Fa inna faqihan wahidan mutawarri'a, kerana seorang faqih yang wara', asyaddu 'ala syaitani min alfi 'abidi, lebih berat kepada syaitan daripada 1000 orang abid ahli ibadat. Orang faqih, seorang yang wara', kena syarat wara', kalau tak wara' dah jadi berdegu. Faqih yang wara', syaitan sangat payuh, lebih susah untuk syaitan goda daripada 1000 orang ahli ibadat. Ahli ibadat dia buat ibadat bukan, kadang-kadang bukan dengan ilmu. Jadi ibadat dia tu tak jadi dah, tak terpakai dah. Tapi orang faqih, dia buat benda-benda, dia tengok dulu hukum akal macam mana. Wala ilmu wasilatun ilal ma'rifati al-kibri wa tawadu'i, ilmu itu wasilah untuk kita mengetahui sifat takabur, sifat tawaduk, wal ulfah, sifat mesra, wal iffah, sifat rasa ada maruah, maruah diri, wal israf, sifat boros, wat taktir, sifat kedekuk, wa ghairiha, dan selainnya. Nak tahu kan, hak ni orang panggil kedekuk, hak ni orang panggil bazir, hak ni orang panggil bakhil, hak ni orang panggil boros. Macam mana nak tahu? Ha, ada ingat kadang-kadang, oh dia ni boros. Tak. Boros ada ciri-ciri dia. Oh, dia ni orang yang kita panggil iffah. Iffah ni makna orang ada maruah, menjaga maruah diri. Ataupun dia ni sebenarnya orang yang jenis kera sumbang. Orang yang tak bergaul dengan orang. Jadi kena beza. Macam mana nak tahu tu? Bezanya dengan ilmu. Orang ni takabur ke tawaduk? Tu berat kot tu. Dia ni takabur ke tawaduk? Beza antara dua kutub yang berlawanan. Takabur, besar diri. Tawaduk, rendah diri. Macam mana kita nak tahu bahawa ini takabur, ni rendah diri? Kadang-kadang tengok zahir, tak kena. Jadi, cara macam mana? Dengan ilmu. Ini sebut je ni. Faham tak? Jadi, tulis lalu. Kalau tak ada, tulis benda tu. Balik lagi cari. Ya, tarikat ta'allum awal-awal tu tak ada kitab dah. Seorang ada kitab. Fa innal kibra wal bukh kibara al-kibr al-kibra wal bukhla wal jubna wal israf haram. Kerana takabur, bakhil, al-jubna apa dia? Sifat pengecut. Wal israf, dan membazir, haram. Tahu kita tahu haram. Takabur haram, bakhil haram, pengecut haram. Benda lagi, membazir pun haram. Wala yumkinu taharruzu anha illa bi'ilmiha, dan tak boleh, tak mampu kita nak jaga daripadanya kecuali dengan kita tahu ilmu dia. Wa ilmu ma yudadduha, dan mengetahui ilmu lawan bagi dia. Tak, kita nak tahu takabur, kena tahu tawaduk. Ilmu lawang dia. Nak tahu bakhil, kena tahu boros. Fayuftaradu ala kulli insanin ilmuha, wajib ke atas setiap manusia mengetahuinya. Wa qad sannafa sayyidul imamul ajal, telah menulis oleh sayyid imamul ajal al-ustadhu syahid Nasiruddin Abul Qasim. Syekh Nasiruddin Abul Qasim ini, al-Asfahani ini, dia tulis kitaban, satu kitab, Fil Akhlaq, membicarakan tentang akhlak. Wa ni'ma ma sannaf, dan alangkah eloknya. Dan sebaik alangkah eloknya apa yang ditulis itu, maknanya pengarang kita puji. Kitab yang ditulis itu kitab yang baik. Fayajibu ala kulli muslim hifzuha, maka wajib ke atas setiap orang Islam kena hafal lah. Bodoh. Dah apa? Minhajul Thalibin. Lepas tu apa lagi?
kitab-kitab Ihya Ulumuddin, ha, tu lagi besar, lagi luas lah tu. Ha, tu kitab-kitab akhlak begitu tu, ha, elok untuk kita baca dan juga kita pelajari. Wa amma hifdhu ma yaqa'u fi ahayini fi ahayin. Fi ahayini. Adapun menghafal apa yang berlaku pada fi ahayin, jamak kepada hin, pada ketika-ketika tertentu. Fa fardun ala sabilil kifayah. Maka perkara itu fardu, tapi fardu atas jalan kifayah sahaja. Sebab bukan berlaku tiap-tiap masa. Bukan berlaku sokmo. Idza qama al-ba'du, apabila telah mendirikannya oleh sebahagian manusia, fi baldatin, pada satu negeri, saqata anil baqin, maka gugurlah tuntutan daripada baki orang lain. Fa illam yakun fil baldati man yakumu bihi, jika tidak ada di dalam negeri itu orang yang melakukan, mendirikan perkara-perkara fardu kifayah ini, ishtaraku jami'an fil ma'tam, maka mereka tu bersama-sama pada dosa. Dapat dosa belakalah. Fayajibu alal imami an ya'murahum bidhalik, maka wajib ke atas imam, pada ketua negara, untuk menyuruh mereka supaya melepaskan kefarduan fardu kifayah ni. Wayujbiru ahlal baldati, dan imam wajib memaksa ahli negeri itu ala dhalik, untuk melakukan fardu kifayah tadi. Kan inna ilma yaqa'u fi dzilah perkara yang tiap keadaan diumpamakan seumpama makanan, bimanzilati ta'am la budda likulli wahidin min dhalik, yang mana tak dapat tidak seorang mesti ada makan. Wa ilmu ma yaqa'u fil ahayini bimanzilati dawa'i yuhtaju ilaihi fi ba'dil awqati, ilmu yang berlaku pada sebahagian masa-masa tertentu itu seumpama obat, yang mana obat ni hanya perlu ketika keadaan tertentu, bila sakit je. Nampak? Jadi ilmu fardu kifayah tu macam makanan, ilmu fardu ain tu macam makanan. Tiap-tiap kita kena ambil semua, kena tahu, kena buat. Adapun fardu kifayah macam ubat. Itu dikatakan pada menyerupakan kedudukan ilmu ini. Okey, habis. Wa ilmu nujumi bimanzilatil maradi, dan ilmu nujum, ilmu perdukunan, penujuman, ilmu tok nujum ni, itu umpama penyakit. Wa ta'allumuhu haram, belajar ilmu menujum ni, ilmu nujum, tahu nujum, kira nujum makna tilik nasi lah ni, itu haram. Li'annahu yudhirru wala yanfa', kerana dia memberi mudarat, tidak memberi manfaat. Wal harabu an qada'illahi ta'ala wa qadarihi ghairu mumkin, dan lari daripada ketentuan Allah dan ketetapan Tuhan tak mungkin. Macam mana kita belajar pun nak lari pada ketentuan Tuhan? Mana tak boleh. Maka tak ada manfaat. Fayambaghi likulli muslimin, maka sayugia bagi setiap orang muslim, an yashtaghila fi jami'i awqatihi bi dhikrillahi ta'ala wa du'a'i wa tadarru'i. Sayugia bagi setiap orang Islam, dia menyibukkan pada sekalian masanya dengan mengingati Allah Ta'ala, bertadarruk, merendah diri, wa qira'atil Quran, membaca Al-Quran, was-sadaqati, dan juga bersedekah, ad-dafi'ati lil bala, yang menghalangkan, menolak kepada bala. Sedekah ni boleh tolak bala. Was-salati, yang bersembahyang. Wai, ada salah ada? Atau tak ada? Wah, ana ada. Ana guna tahqiq mana ni? Ada kitab selagi. Waktu ada? Tak ada Ada ustaz? Ada. Adalah fa as-salah. Ini ni ada penambahan solat. Wa yas'alu Allah Ta'ala al-'afwa wal-'afiyah. Dan sayugia dia meminta kepada Allah keampunan dan juga keafiatan, fid dunia wal akhirah, di dunia dan di akhirat, liyasuna Allahu anhu ta'ala al bala'a wal afati, supaya Allah Ta'ala menjaganya daripada bala dan juga keafat dan juga kemusnahan. Fa inna man ruziqa ad-du'a'u, kerana orang yang diberi rezeki berdoa,
man ruziqa. Man ruziqa du'a'a. Man ruziqa ad-du'a'a. Man ruziqa ad-du'a'a. Orang yang diberi rezeki, dia akan doa. Allah Ta'ala merizkikan dia. Maksudnya Allah Ta'ala memberikan kepadanya keinginan untuk berdoa. Lam yuhram al-ijabata. Orang itu tidak diharamkan daripada ijabah. Allah Ta'ala akan mustajab. Apa maksud? Bila Allah mentaufikkan seseorang untuk berdoa, man ruziqad du'a, Allah Ta'ala mentaufikkan seseorang untuk berdoa. Maksudnya apa? Maksudnya Allah Ta'ala nak beri dah ke dia. Maksudnya dia tidak diharamkan daripada Allah memberi apa yang diminta tu. Sebab bukan semua orang ada keinginan nak doa. Ada orang lepas mayang tak berdoa pun. Lepas mayang tu pik. Padahal berapa sangat masa untuk akad tangan dan berdoa. Maka orang ni tak doa. Tapi bila Allah takdirkan, berikan rezeki untuk kita untuk berdoa, maknanya Tuhan nak beri tu. Fa in kana al-bala'u muqaddaran. Andai kata bala itu telah ditentukan, yusibuhu la mahalata, akan mengenainya dan tidak syok lagi, memang akan kena. Walakin Allahu alaiha. Situ. Ha? Yuyassiru. Itu ada. Yuyassirullahu alaih. Allah Ta'ala akan mudahkan ke atasnya. Andai kata, dah kata kita berdoa, tolak bala, tiba-tiba kena juga. Itulah kata, andai kata yang tak sebab bala yang kita terima tu, kita terima dengan mudah. Kita dapat lepasi dengan mudah. Itu mana yuyassirullahu alaihi, Tuhan akan mudahkan ke atasnya. Wa yarzuquhu as-sabra, dan Allah Ta'ala memberi rizkikannya akan kesabaran. Bi barakati du'a, dengan berkat doa tadi. Allah akan yarzuquhu as-sabra bi barakati du'a, dengan berkat doa. Orang ini jadi sabar. Orang ni jadi boleh menanggung. Allahumma idza ta'allama minan nujum. Allahumma ni makna kecualilah. Kecualilah idza ta'allama minan nujum. Kan tadi dia membicarakan tentang ilmu nujum, boleh belajar ke tak kan? Nampak, jadi Allahumma namun kita nak kata Allahumma ni makna dia istidrak lah juga. Istidrak. Asal haram kan? Belajar bab ilmu tilik nasik ni haram. Kecualilah idza ta'allama minan nujum, jika dia belajar ilmu penunjuman ni, qadrama ya'rifu bihil qiblata, kadar yang dia dapat mengetahui dengannya kiblat. Wa awqatis salati, dan waktu-waktu semayang. Fayajuzu dhalika, maka perkara itu harus. Belajar ilmu penunjuman, tengok bintang ni tujuan apa? Tujuan nak tahu arah kiblat. Tujuan nak tahu waktu semayang. Itu tak apa. Ta'allumul ilmi tibb, ta'alluma wa amma ta'allumu ilmi tibbi, adapun mempelajari ta'allumu ilmi tibb, ilmu perubatan, fayajuz, maka hukumnya harus. Li'annahu sababun minal asbab, kerana tibb ini, berubat ini satu sebab daripada sebab-sebab syarak. Fayajuzu ta'allumuhu, maka harus untuk kita belajar. Kasairil asbab, seperti sebab-sebab lain, boleh. Bukan kita nak menolak ketentuan Tuhan, tapi belajar mencari asbab untuk mendapat kesembuhan. Okey. Waqad tadawan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sungguhnya telah berubat Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam berubat. Waqad hukiya ani Syafi'i, telah dikayatkan daripada Imam Syafi'i rahmatullah alaihi, annahu qala al-ilmu ilman, ilmu itu dua ilmu. Ilmu al-fiqhi lil-adiyan, ilmu fiqh untuk agama. Wa ilmu tibbi lil-abdan, dan ilmu tib, ilmu perubatan untuk badan. Wa ma wara'a dhalika bulghatun, bulghatu majlisin. Dan yang lebih daripada itu, bulghatu majlisin, lebihan cakap duduk. Lebihan makna kita kata perkara lebih daripada sekadar. Bulghah ni makna buah kosong majlis. Tak ada faedah. Bulghatu majlisi. Yang lebih daripada itu ialah
bulghatul majlis. Maksud apa? Sesuatu yang tak ada nilai lah. Buah-buah kosong, tak ada nilai. Wa amma tafsirul ilmi, adapun tafsir ilmu. Fahuwa sifatun yatajalla bihal madhkur liman qamat hiya bihi kama huwa. Ni tafsir ilmu apa maksud? Tafsirul ilmi, sifat ilmu, hakikat ataupun ta'rif bagi ilmu. Sekarang tafsir ilmu dengan maksud apa? Dia nak mentakrifkan dan juga menerangkan tentang apa itu hakikat ilmu. Wa amma tafsirul ilmi fahuwa sifatun, dia itu, ilmu itu sifat. Yatajalla bihal mazkur, yang nyata dengan sifat ini perkara yang disebut. Liman qamat hiya bihi, bagi orang yang ada sifat itu pada dirinya. Kama huwa, nyata. Yatajallal mazkur kama huwa, sebagaimana hakikat sebenar. Nubik molek tu. Sifatun yatajalla bihal mazkur kama huwa liman qamat bihi hiya. Liman qamat hiya bihi. Sifat itu, ilmu itu sifat. Yang liman qamat hiya bihi, bagi orang yang sifat ilmu itu ada pada dirinya. Yatajalla biha, akan jadi terang dan nyatalah dengan sebab sifat ilmu itu. Malkur, perkara yang disebut. Kama huwa, sebagaimana ada ia. Nampak tu? Okey. Tanda molek tu. Ta'aluk mana tu? Wal fiqhu. Okey, itu takrif bagi ilmu. Tafsirul ilm. Wal fiqhu. Okey, apa makna fiqh pula? Ma'rifatu daqa'iqil ilmi ma'a naw'i ilajin. Iaitu mengetahui apa nama ni? Daqa'iqil ilm. Ilmu-ilmu yang halus. Ma'a naw'i ilaj, dengan jenis ataupun bersama dengan naw'in minal ilaj. Sebahagian daripada ilah ni maksudnya usaha, usaha dan kesungguhan. Okey. Usaha dan juga kesungguhan. Nau'in, nau'in ilaj. Tengok ni syarah dia kata apa? Ada tak syarah ni? Al-fiqhu, dia kata ma'rifatu daqa'iqil ilmi ma'a naw'i ilajin. Ma'a naw'i ilajin, bersama bentuk daripada ilaj. Ilaj ni mu'alajah ni maksudnya ilah usaha dan juga kita berusahalah. Kita buat, kita nazar. Jadi fiqh itu ialah mengetahui ilmu-ilmu yang halus. Qala Abu Hanifah rahimahullahu taala rahmatullah alaih, al-fiqhu ma'rifatu nafsi ma laha wa ma 'alayha. Ini takrif yang terkenal daripada Imam Abu Hanifah. Fiqh itu mengetahui diri itu perkara yang ma laha, perkara yang dia berhak, wa ma 'alayha, dan perkara yang wajib ke atasnya. Perkara yang dia berhak dan perkara yang wajib ke atasnya. Itu fiqh. Apa yang patut dia dapat dan apa yang dia patut dia tunaikan. Ma laha, apa yang patut dia dapat. Wa ma alaiha, apa yang patut dia tunaikan. Itu fiqh. Ini takrif ni pun kiranya umum juga ni. Takrif yang kita kata umum kepada setiap bentuk fiqh. Tak lari daripada dua tu. Kita tahu apa tanggungjawab kita dan apa yang perlu, apa yang harus ataupun berhak. Jadi dua tu je. Wa qala, kata lagi Imam Abu Hanifah, mal ilmu illa lil amali bihi, tiada ilmu itu, tak ada lah ilmu kecuali untuk beramal dengannya. Wal amalu bihi tarkul ajili lil ajili, dan beramal dengan ilmu ialah meninggalkan perkara yang segera kerana perkara yang mendatang. Al ajil ini ialah dunia. Al ajil, beza eh, ajil dengan aing. Aing alih jing lah, maksudnya perkara yang segera. Ini kinayah kepada dunia. Dunia ni ajil. Kalau dengan alif, ajil. Alif mat dengan jim lam. Ajil makna perkara yang mendatang, perkara yang akan datang, iaitu kinayah kepada akhirat. Jadi ilmu
tidak ada ilmu tujuan nak beramal. Dan beramal dengan ilmu ialah seorang itu meninggalkan dunia kerana sebab akhirat. Bayang bagi lil insani alla yaghfala an nafsihi, maka sayugia bagi manusia itu jangan dia lalai daripada dirinya. Ma yanfa'uhu wa ma yadurruhu jangan dia lalai apa yang memanfaatkannya dan apa yang memudaratkannya. Fi awwaliha wa akhiriha, pada awal kehidupan dan pada akhirnya. Wa yastajlibu ma yanfa'uha, dan dia mencari menarik ma yanfa'uha, perkara yang memberi manfaat kepadanya. Wa yajtanibu ma yadurruha, dan dia menjauhi perkara yang memudaratkannya. Kaila yakuna aqluhu wa ilmuhu hujjatan alaih, supaya tidak jadilah akal dan ilmunya itu hujah, hujah yang menentangnya. Hujah alaih makna hujah yang menentangnya. Ilmu tak akan menentangnya hari akhirat depan Tuhan. Tak akan berhujah menentangnya. Fayazdad fayazdadu uqubatan, maka akan bertambahlah seksaannya. Na'udzubillahi min sakhtihi wa iqabihi, maka kita minta jauh daripada sakhatihi, daripada kemurkaan Tuhan. Wa iqabihi min sakhatihi wa iqabihi, dan daripada seksaan Allah. Wa qad warada fi manaqibil ilmi wa fadailihi, sungguhnya telah datang pada mensifatkan ilmu dan kemuliaan ilmu. Ayatun, ayat-ayat. Wa akhbarun sahihatun, dan hadis-hadis yang sahih. Mashhuratun, yang masyhur. Lam nashtagil bidhikriha, kita tidak sibukkan untuk menyebutnya. Kaila yatulal kitabu, supaya tidak jadi panjang kitab tersebut. Tak bagi panjang kitab inilah. Faslun fi niyati fi hali ta'allumi, fasal pada menyatakan niat ketika belajar. Ada soalan? Soalan tak? Benda ni mudah je ni. Bukan mudah kan? Mudah untuk dengar dan faham, tapi payah untuk amal. Boleh tu pergi tak? Okey ke? Faslun fi niyati fi hali ta'allum, fasal pada menyatakan niat pada ketika nak belajar. Thumma la budda lahu minan niyati, kemudian tak dapat tidak mesti dengan niat. Fi zamani ta'allumil ilmi, pada tempoh masa belajar ilmu. Idzin niyatu hiyal aslu fi jami'il af'al, kerana niat itulah asal pada sekalian perbuatan. Liqaulihi alaihi salam, berdasarkan sabda Nabi SAW. Ada tu? Oh, siapa? Kita ambil ni? Pelita menuntut. Akak bodoh, saya cari awak agak. Tengok jap. Ada? Kita sampai sini dah ni. Sini banyak kitab Arab ke kitab Melayu? Nanti ya. Arab. Muka surat 7 bawah ni. Surat 7. Tak sedap kot, bukan tak sedap kot, mana kita guna Arab kan? Baca ni. PDF tu dah, bagi dah PDF. Dah orang bukan semua ada headset kan? Ke mana? Ke dia photostate lah. Bilang dalam berapa muka surat je. Apa? Tak apa, 100 je tak? Tak apa. Berphotostate lah. Kalau sekali lagi perjumpaan photostate. Ini buka surat 7. Saya baca, awak tengok bawah tu lah. Tapi berita nak baca awak Arab. Baca Arab. Sebab asalnya takut ada datang daripada apa nama ni, orang-orang awam. Tapi kenapa tak ada tu, tak apalah, kita baca Arab lah. Mana tadi?
Faslun fi niyati fi hali ta'allum. Fasal pada menyatakan niat pada ketika ta'allum. Rasanya boleh kita berhenti kejap atau start balik?